Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah, sumalhamdulillah. Aa, alhamdulillah bertemu lagi kita pada hari ini anak-anak murid Ustaz yang Ustaz kasihi dan Ustaz sayangi. Aa, jadi, aa, alhamdulillah kita masih lagi diberi nikmat, diberi kesempatan oleh Allah untuk sama-sama kita belajar. Ah, ha, walaupun kamu tak boleh nak datang sekolah, kelas kamu yang kamu rindu, kelas dua cekap kan. SK Raja Muda, kamu rindu sekolah kamu. Tapi Allah masih lagi beri peluang untuk kita belajar dalam sesi online ataupun secara maya. Ah, ha, Jadi insya Allah kita akan sambung pembelajaran subjek pendidikan Islam tahun 2. Di bawah tajuk kepentingan syarat wajib dan syarat sah-sah. Syarat sah solat. Ah. Ha. Okey. Aa, kalau kamu tak nampak yang dalam skrin ustaz ni kamu boleh rujuk buku teks muka surat 81 hingga 82. 82 Okey kita teruskan ya. Okey kalau kamu ingat minggu lepas ataupun minggu sebelum ni kita ada belajar apa itu syarat-syarat wajib dan syarat-syarat sah solat ingat tak? Ah kamu ada belajar dengan Ustaz Hanis. Ah tu isteri ustaz. Ah dia ajar kamu minggu lepas kan. Jadi minggu ni kita sambung kepentingan syarat ah jadi minggu ni kita akan sambung belajar. Kita dah tahu ada syarat wajib solat, ada syarat sah solat. Ha, kenapa? Apa pentingnya kita tahu syarat wajib dan syarat sah solat? Kenapa kena tahu yang tu? Kenapa kena ikut syarat-syarat tu? Kita akan belajar. Okey. Kepentingan syarat-syarat wajib soh, wajib solat. Syarat wajib solat ada tiga, kan? Ha, apa dia? Kita tahu minggu lepas kita belajar. Yang pertama adalah is. Islam. Syarat-syarat wajib solat adalah is Islam. Ha, kepentingan dia, tidak wajib ke atas orang kah? Orang kafir. ah ha, Jadi, bila kita ini seorang Islam, kita ini seorang orang yang beragama Islam, mengaku Islam. Jadi, kita wajib soh, wajib solat. Ha, kalau orang bukan Islam ataupun orang kafir, orang yang menganut agama Hindu, orang yang menganut agama Buddha orang yang menganut agama Kristian wajib juga ke solat tak wajib sebab apa ha, syarat wajib-wajib syarat syarat wajib solat hanyalah untuk orang is orang Islam ha, kepentingan dia supaya orang kafir pun tak wajib so, tak wajib solat okey yang kedua baligh ah baligh ha, ah apa kepentingan dia tidak wajib ke atas yang belum cukup umur ah ha, baligh ni bila mana Aa, kita se seorang lelaki ataupun perempuan telah telah ni kan adalah syarat-syarat kita kan minggu lepas kan lelaki mimpi sehingga keluar air mani perempuan keluar darah haid kan balik kan ah jadi ah jadi bila kita belum balik lagi supaya aa, antara kepentingan dengan syarat wajib solat ni tidak wajib ke atas orang yang belum cukup umur kalaulah kan tak ada syarat balik, -balik ni baby yang baru lahir pun kena solat Ha adik kamu yang menangis-nangis tu pun kena solat. Tapi disebabkan syarat-syarat wajib solat adalah baligh. Ha jadi adik-adik kamu, baby-baby kamu kan. Ha budak-budak yang belum cukup umur lagi tak perlu solat. Ha, tak wajib solat. Kalau tak dia orang pun berdosa lah tak solat. Ha tapi dia orang belum baligh, belum cukup umur. Ha kamu yang dah cukup umur wajib solat. Kalau tak solat Nabi cakap boleh rotan. Ha siapa yang tak tak solat ni. Okey, yang ketiga adalah berakal. Ha, syarat wajib solat yang ketiga adalah berakal. Ha kepentingannya supaya tidak wajib ke atas orang-orang gila, orang gila. Ha bayangkan kan? Orang berakal sahaja yang wajib solat. Orang yang tak berakal, orang-orang yang gila, yang tak boleh nak fikir, tak pandai, nak makan pun tak pandai, kan? Ha kamu boleh tengok Orang-orang gila yang terpilih jalankan nak minum pun tak pandai cakap, ah, ha, tu dia cakap tak boleh nak bercakap, ah, ha, jadi dia tidak wajib untuk sok, untuk solat dia tak berakal. Ha, kalau kamu tengok, kan dekat sekolah kita ada sekolah pendidikan khas, ah, ha, ada anak-anak yang mengalami sindrom down, ah, ha, dia tak boleh nak berfikir otak dia, otak dia adalah dia orang pendidikan khas. Nah, ha, dia orang-orang kurang upaya kan orang-orang yang istimewa yang confirm masuk syurga. Ah ha, jadi dia tak wajib solat. Kalau dia kena solat habislah dia berdosa sedangkan dia tak boleh pun nak solat. Dia nak sebut ABC pun tak pandai. Macam manalah nak solat kan? Jadi tapi kamu anak-anak murid ustaz ni semua yang berakal ni wajib solat. Ah ha, kecuali lah kalau kamu tiba-tiba jadi gila ke, ah ha, tiba-tiba kamu jadi tak betul ke barulah kamu tak wajib solat tak wajib solat. Okey, seterusnya. Apa kepentingan syarat-syarat sah solat? Okey, syarat-syarat sah solat yang pertama kamu ingat minggu lepas belajar masuk waktu, kan? Ah, ha, masuk waktu. Ah, ha, bila masuk waktu sentiasa peka dan berdis berdisiplin. Ha, solat as-solati ala waktiha. Solat tu ada waktu-waktu dia, kan? Zuhur pukul 1.30, Asar pukul 4.40, Maghrib pukul 7.30, Ah jadi ah kalau kita lah kalau kita sembahyang mengikut waktu solat tu dia akan kita, menjadikan kita seorang yang sentiasa peka dan berdisiplin. Ah seorang yang akan menepati masa. Tak naklah ah, nak pergi sekolah pukul 1.30 tapi sampai sekolah pukul 2 lambat. Ah itu orang yang tak peka dan tak berdisiplin. Okey, seterusnya aurat. Kalau kamu tahu syarat-syarat sah solat kita kena menutup aurat betul tak? Ah, ha, kepentingan dia menjaga maruah dan patuh kepada perintah Allah. Perintah Allah. Solat ni kita nak menghadap Allah. Solat ni kita nak berdoa kepada Allah. Takkanlah dalam keadaan kita nak menghadap Allah kita melanggar perintah Allah, betul tak? Allah perintahkan kita untuk menutup aurat, menutup aurat dan kalau boleh pakaian yang kita pakai sewaktu solat, itulah pakaian di luar solat kita, di dalam kehidupan kita. Allah suruh kita menutup aurat sepanjang masa bukan hanya dalam solat kan macam mana dalam solat kita pakai telukong tutup aurat pakai ah pakai stongan pakai stokin kan pakai baju besar labuh supaya tak nampak bentuk badan ah lelaki pun sama kena tutup lutut dengan pusat tutup sampai pusat begitulah juga aurat kita dalam kehidupan seharian kita ah jadi kepentingannya supaya kita patuh pada perintah Allah untuk menutup aurat. Ha yang seterusnya arah kiblat. Ha kena tahu arah kiblat kan syarat-syarat sah solat ni kan kena menghadap kiblat. Ha apa kepentingannya? Kepentingannya sebagai lambang penyatuan umat. Kalau kamu nak tahu seluruh umat di dunia ni di Malaysia, di Indonesia, di Afrika, di Tunisia, di Antartika, semua orang Islam menghadap ke arah yang sama iaitu Ka'bah Ka sebagai kiblat kita. Ha, jadi bila semua orang menghadap yang sama, dia akan menyatukan hati-hati orang Islam. Ah, ha, seperti sekarang saudara-saudara Islam kita di Palestin tengah diserang oleh tentera Israel. Kita sebagai sahabat-sahabat ataupun saudara se-Islam mereka kita kena rasa bersimpati dan memperjuangkan hak-hak orang Palestin, orang Palestin. Okey, seterusnya. Suci daripada hadas. Nah itu syarat sah solat. Memastikan diri dalam keadaan suci dan bersih zahir dan bah, dan batin. Kita solat lima kali sehari. Ha, setiap kali solat kita akan ambil wuduk, kita akan bersihkan diri kita. Takkanlah nak menghadap Allah dalam keadaan yang po, yang kotor, kan? Yang dalam hadas kecil. Nah ha, jadi sebetulnya maknanya Allah suruh kita bersihkan badan kita lima kali seha sehari. Ha, macam mana nak katakan orang Islam adalah orang yang paling paling bersih. Ha, orang Islam tak boleh jadi orang yang kotor sebab apa? Kita lima kali nak bersihkan badan kita sehari untuk so, untuk solat dan nah, seterusnya suci daripada najis. Memastikan kebersihan sentiasa menjadi keutama. Keutama ha, kita akan ambil wudhu, basuh muka, basuh tangan. Ha, umat Islam adalah umat yang ber bersih. Inna Allah hayuhibbul mutatahirin. Ayuhibbul ah, tawabin wa yuhibbul mutatahirin. Sungguhnya Allah suka kepada orang yang bertaubat dan Allah suka kepada orang-orang yang ber bersih. Jadi kena selalu bersihkan badan kita insya-Allah. Seterusnya, apalah ya kesan-kesan solat dalam kehidupan kita? Kalau kita solat, apa kesan-kesan solat terhadap kehidupan kita? Yang pertama adalah tak bagi tahu tadi sentiasa menjaga kebersih kebersihan. Dalam gambar ni, nak solat kita kena bersihkan baju kita. Tak boleh pakai baju yang koh yang kotor, yang ada najis. Ha, jadi akan menyebabkan orang Islam ni sentiasa menjaga kebersihan pakaian tempat dan juga di diri. Ha, seterusnya, kesan solat juga adalah menepati masa. Tadi kita solat di awal waktu. Macam tu jugalah dalam kehidupan seharian kita. Datang awal ke sekolah. Ha, masuk ke kelas pada waktu yang tepat. Tak nak lambat-lambat. Tak nak singgah-singgah. Tidur-tidur tak nak. Ha, dia akan mengajar kita untuk menepati ma, masa seterusnya mencegah melakukan kemungkaran dalam solat ha, kita menghadap Allah kita tak tak kita takkan buat dosa dalam solat betul tak ha, ada tak orang sambil dia solat sambil dia mengumpat orang sambil dia solat dia mencuri tak ada bila kita solat kita hanya solat kita takkan buat dosa dalam dalam solat jadi solat boleh mencegah kita melakukan kemungkaran kemungkaran. Terutamanya rumusan, kita hendaklah mematuhi semua syarat ini bagi memastikan solat kita diterima oleh all, oleh Allah. Ha, kita kena pastikan semua syarat-syarat wajib dan syarat-syarat sah solat ni kita ikut supaya solat yang kita buat diterima oleh all, oleh Allah. Kalau tak sia-sia sahaja kita solat. Penat-penat kita sembahyang, Allah tak nak terima solat kita sebab kita tak patuhi syarat wajib dan syarat sah solat syarat sah solat. Jadi insya-Allah semoga apa yang kita belajar pada hari ini dapat kamu gunakan dan praktikkan dalam kehidupan kita dan ustaz nak ajak semua jomlah sama-sama kita solat. Ah walaupun kita ni belum baik, walaupun kita ni jahat, jangan sesekali tinggal solat. Tinggal solat. Kamu dah besar nanti, kamu dah tua nanti jangan sesekali tinggal solat. Ah dan untuk memastikan kamu jadi orang yang setiasa menjaga solat waktu kecil ini kena didik diri kita untuk sentiasa solat dengan betul dan sempurna. Mematuhi syarat wajib dan syarat sah so, solat. Alhamdulillah. Jadi insyaAllah itu saja pada hari ini. Sekian wabillahi billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.